会自然的逃避人。是的，演下来了，现在的。这个是一轮吧，啊，这个是个俺同吧，啊，这个是个俺同吧 ，brown rice 开始呢，哎，希望都是来的，不是。阿东阿西的，看到你铺个的还能看了没有？阿东的，来托的卡巴子。哎呀，快固定不铺！哎呀，我们阿西的，我阿姨下了巴子刚来，妈的阿西的，喊了个还不给蒙，给你刚想给蒙，给你妈的阿西来的。Shakti tu kak peminat tu, ane peminat tu om. Kalau tak viram o, ipang pangja benewa ngang mai jadi benda tu memang support tak view orang musi view kok. Do. Tiga deh. Pose kau macam siapa muka? Charles. Charles. Lesa ni memang masih na. Aku sih anu pada ngawur kau mau kini kan. Okay baby, ado. Memang ado ngasih kiri video jadi sosial itu ngai kene ado ka. Yang nanti tanya ngai kene have sih aku thas bane. Ado memang support aku juga tak viram kini hanya lekter thagat ceri. तो पक्ते पक्ते में सीधे मैं हम नांदे के जो स्वयं भी रहे तो उतना मकसद मैं आप मकसद की ताउइमल जब मैं आप गिनी सब्सक्राइबर्स इनकी स्पेशियली यंग बीर भी सिंह जूनियर तो यंग बीर का सब्सक्राइब नंबर जब तो अंगांग तो नंबर हम वाकल तो नुमाइज जब तो कमेंट छोटे छोटे बीबी हम वीडियो ये ना सब्सक्राइब तो उतना सी काम मुझे साफ किंगे जब चीम काम मुझे ना सी तो बीबी हम साफ तो ना नुमाइज वेंट टाइम में नुमाइज पर्पस नाम यावरी तो मैं छोटे छोटे नुमाइज नहीं खा लेता मैं subscribe sanding pada kamu dari batin dia good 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 dari cakap opik telah jadi lupa okay baby atau nyari kau show are you ready ya masih mana pura kayak lagi mau di mana mau di are you ready yes yes sudah dari ini mai pun 3, 2, 1 yes start apa kata mana bila nak? Full credit to my brother. Apa? Jangan bawa saya. Cao, sambil tapi jangan bisa. Tapi tu. Macam mana? Jadi ni kalau ye. Jangan cepat, hidup. Jangan. Tengah tu mahu jawab ni kau. Muah. Padahal muah. Corona macam siapa? Padahal muah ni lembah ni. Benar. Macam tu jumpa kali ni. Kalau tu bang try juga. Apa bang sih? Nai ni ya? Kalau ni sekali leh. Nai sok ni ya. Nai sekarang dah dia leh. Nai mula. Pada dia. Nai mula dia punya pula. Ayo.
tapian cawe itu kan thala. Tengah nak. Aku yang sah. Minyak kamu sudah. Hello sah. Iya lor ya. Anu. Anu tak kalah. Nah malu kan kalah. Malu ke? Malu kan? Ah. Nang nuto ra. Tu ya da. Ma vi ta ka ho dinara do mi. Ma to ba. Ma to nyang ngule. Thank you so much untuk Mayangi
Kami panggil. Kami panggil. Kami panggil. Hei.